dengan bacaan doa bagi memberkati majlis kita pada malam ini. Jadi, majlis menjemput saudara Hilman Hakim bin Ahmad Sabri untuk memimpin bacaan doa kita. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma innaka qallaqul azim. Innaka sami'un alim. Innaka ghafurur rahim. Innaka rabbul arshil azim. Ya Allah, engkaulah yang mempunyai segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan engkau segala kebajikan. Kepada engkaulah kembali segala urusan. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla. Allahumma ya karim ya rahim. Limpahkanlah rahmat dan rahimmu ke atas majlis santai bersama Al-Unfas Siri 5.0 yang diadakan pada hari ini. Bersempena dengan majlis ini, kami memohon inayah dan taufikmu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Sesungguhnya pada hari ini kami berkumpul keranamu dan berkatilah majlis ini dari awal hingga akhirnya. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Rabbi yasir wala tu'asir, Rabbi tamim bil khair. Kami juga memohon perlindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat celakan program kami dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu. Kepadamu jua kami serah segala urusan kami. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada saudara Hilman Hakim bin Ahmad Sabri atas pimpinan doa sebentar tadi. Semoga majlis kita pada malam ini beroleh rahmat serta keberkatan daripada Allah Yang Maha Esa. Sebelum kita teruskan majlis kita, hadirin dan hadirat sekalian diminta untuk membuka kamera bagi sesi bergambar dengan menggunakan latar belakang yang telah disediakan. Dengan ini, saya mempersilakan unit multimedia untuk mengambil alih sesi fotografi kita pada malam ini. Kita akan buat sesi fotografi dulu ya, bagi memastikan ada gambar dengan kedua-dua panel kita. Jadi semua boleh buka kamera. Okey, semua ready? Lagi-lagi boleh buka, yang tak buka lagi boleh buka. Okey. Ni je, okey. Satu, dua, tiga. Okey, sekali lagi. Satu, dua, tiga. Okay, last one. So, yeah. Okay. Satu, dua, tiga. Okay, thank you semua. Terima kasih.
Hadirin yang saya kasihi sekalian, majlis kita akan diteruskan lagi dengan slot seterusnya iaitu kata aluan penerangan mengenai beasiswa MAX serta perkongsian penerima beasiswa MAX Jepun. Tapi sebelum kita beralih kepada slot ini, marilah kita mengenali dengan lebih lanjut siapakah panel kita pada malam ini. Okay, panel pertama kita bernama Cik Nurul Aini Ruzaini binti Mat Razif yang merupakan alumni FST pada tahun 2017 di bawah program Sains Komputer iaitu Keselamatan dan Jaminan Maklumat. Sekarang ni beliau bekerja sebagai software engineer di Tokyo dan merupakan alumni daripada alumni 2021 daripada Prefectural University of Hiroshima, Jepun. Panel kedua kita pula merupakan alumni FST pada tahun 2020 iaitu Cik Nur Ain Hanani binti Hamid. Cik Nur Ain Hanani pula belajar program bioteknologi makanan sewaktu di USIM dan sekarang juga adalah pelajar sarjana Prefectural University of Hiroshima, Jepun. Okay. Jadi tanpa kita membuang masa, saya mempersilakan Dr. Sakinah selaku moderator program ini untuk mengambil alih slot seterusnya. Persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Suara saya clear? Clear, Doktor. Okay, Alhamdulillah. Baik, tanpa kita buang masa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan kepada dua panel kita. Alhamdulillah kita dapat gabungkan dua alumni pada tahun yang berbeza, satu daripada 2017 IME program ISA dulu dan kita ada alumni 2020 daripada program bioteknologi makanan dan keduanya berbeza kampus walaupun sama universiti berbeza bidang dan Nurul Aimi akan bercerita tentang kampus di Hiroshima. Manakala Nur Ain Hanani akan bercerita tentang kampus di Shobara lah. Okay, bagi kedua universiti yang sama. Okay, sedikit penerangan sebelum saya tanya terus kepada kedua panel. Semua sedia maklum saya dah sediakan Padlet. So Padlet link tu saya memang sengaja buat untuk semua boleh view. Jadi tak ada soalan yang akan berulang yang akan ditanya. Okay. Alright. Saya nak terangkan sikit lah orang sebut beasiswa MAX tu apa. MAX tu short form apa kan, kalau orang tahu USIM, Universiti Sains Islam Malaysia. So MAX is actually Ministry of Education, okay, Culture, Sports, Science and Technology. Itu adalah beasiswa MAX yang ditawarkan pengajian master ataupun PhD di Jepun sahaja. Kalau nak belajar Europe, lain lah. Right? Okay, seterusnya. Okay, lagi satu yang saya nak highlightkan adalah bagi pelajar yang berada di sini, okay, yang berminat untuk apply beasiswa MAX ni, sebenarnya kita ada dua cara. Sama ada recommended by a Japanese embassy ataupun consulate general, okay, by embassy recommendation. Sebab kita ada juga sebenarnya alumni kita yang memohon beasiswa MAX melalui embassy lah. Okay, bukan melalui USIM. Okay, cara yang saya edarkan sekarang ni, hebahan kepada pelajar tahun akhir dan alumni adalah melalui recommended by the Japanese university. Melalui apa ni, university recommendation. So bila sebut university recommendation, benda ni akan lebih tough. Persaingan banyak bila banyak penyertaan, bila banyak permohonan. Okay. Jadi pemohon yang rasa betul-betul layak dan berminat untuk sama belajar di PUH barulah boleh apply untuk university recommendation. Tapi kalau nak sambung selain daripada di PUH, you boleh apply sendiri beasiswa MAX melalui Japanese Embassy Consulate lah. Okay, yang berada di Malaysia. Dia boleh tengok website tu sebenarnya setiap tahun ada. So kita kena rajinlah cari senarai beasiswa lain, bukan sahaja MAX, kita ada banyak. Okay, I think straight to the point, kita terus kepada soalan yang pertama. Saya rasa, okay, siapa? Najwa boleh tolong share screen Padlet. Okay, saya sebenarnya dah highlightkan color, kalau korang tengok sebenarnya, okay, dia memberi certain maksud lah. Yang berwarna biru tu insyaAllah saya akan jawab. Yang berwarna purple tu Aimi akan jawab. Dan yang berwarna, saya pun tak tahu ni warna apa sebenarnya.
Bila dah macam ni dia jadi orange ke pink saya pun tak tahu. Saya ikut je warna yang ada, sedia ada kat sini, dia mungkin orange ke pink. Saya tak pasti dah. Malam-malam ni dah rabun warna dah. Okay, yang putih tu maksudnya combination lah Aimi dan Aimi dan Aina nak sebut Ani pula. Astaghfirullahaladzim, dua-dua A kan? Tersasul lah sebut. Okay, double A. Sebaik saya bukan A kak. Okay, I think straight to the point. Soalan pertama saya akan tanya, kalau korang tengok kat sini, kita fokus dulu dekat yang tengah tu. Okay, soalan yang tengah-tengah tu, question what is the study mode there? Okay, okay saya terjemahkan jugalah sikit dalam bahasa Melayu. Maksudnya, boleh tak IB? Oh, bagusnya dia dah siap salin ke? Okay, tak apa. Boleh tak Aimi ceritakan mod pengajian di PUH, Campus Hiroshima, iaitu Faculty of Management and Information System? Dan adakah Aimi perlu ke kelas setiap hari? Itu soalan dia lah kan? Okay, boleh tak explain secara ringkas dalam 2 minit macam tu sebab kita setengah masa. So, untuk makluman semua sebab Aimi ada komitmen kelas Jepun sebentar lagi. Yeah, I think your experience di sana kelas setiap hari ke atau dan macam mana mod pengajian di kampus Hiroshima. Okay. Aimi boleh respon dulu? Yes. Okay, assalamualaikum semua. Thank you Dr. Kina. Okay. So, untuk soalan tu, study mode boleh belakang dekat sikit tak? Sebab guna phone kan? Yes. So, jadi nampak hidung lebih pula. Jadi ke belakang. Okay, okay. Alright, nice. Okay. So basically like study mode dekat sana. So since Aimi pergi dekat sana on 2019. So basically like 3 months before corona attack. So the class before corona attack, every day you pergi dekat class. But after corona hits, then you do your class mix. Depend dia punya corona situation dekat Hiroshima. So most of the class ada yang buat online, ada yang kena pergi. But mostly like research, dia bagi kebenaran untuk kita still pergi ke campus and buat kita punya own research. But of course, dia ada certain document lah, like you need to fill some form untuk pergi ke university. And yeah, that's one, that one for the study mode lah untuk Hiroshima campus. Dr. Kina? Okay, sorry. Harap menjawab soalan sebab saya tak tahu siapa yang bertanya ni. Okay, right. Kalau ada lagi pertanyaan boleh je terus type juga di chat box eh. Kalau yang tak ada rasa di tab padlet tu, you type je siap-siap dekat chat box tu, nanti saya akan bacakan di penghujung, sebelum penghujung program lah. Okay, harap clear. Okay, next question. Kita tengok pula. Aimi boleh kongsi tak pengalaman tiba di sana? Dan juga soalannya tentang accommodation penginapan di kampus Hiroshima. Okay, so macam mana Aimi ke sana? Seorang diri ke? Menarik ke? Sedih ke? Gembira? Okay, thank you, Tekina. So, basically, bila sampai kat sana, masa tu actually International Center of PUH already assign someone untuk pick up. So, and then, of course, pergi masa tu Aimi pergi seorang from Malaysia to arrive Japan, then transit semua seorang. And then bila sampai dekat Hiroshima punya airport, actually me and few other student from island. And then bila diorang send the assignee, like some of the volunteers from the university PUH ambil kita orang, but that time sampai quite late, around 10 PM I think, so malam. So just ambil and diorang drop by dekat accommodation. And regarding accommodation, actually, this one kena discuss dengan bakal, I would say, supervisor. So, in my case, accommodation, Aimi punya professor, Professor Xiao. So, dia yang arrange everything. So, Aimi just bila sampai tu, bagi the alamat. Bagi alamat dekat dia punya volunteer student. And then dia just drop by lah. So basically like accommodation depend. I think Aimi punya case dengan Ain punya case different. Like Aimi punya case like 100% the accommodation cost semua Aimi tanggung. So Aimi kena bayar. Dia tak tolak dengan dia punya scholarship. So basically I think that's it. Like accommodation kena discuss dengan supervisor lah. Supervisor and PUH punya team. So then Ahmad is replaced by Kasim.
Okay. Dah suara latar pula eh. Lebih kurang. Eh, saya macam confused. Suara Aimi ke suara latar? Okay, right, tak apa. Okay, thank you Aimi. So saya harap menjawab soalan lah. So ada perbezaan eh bagi kampus Hiroshima dan juga Shobara, sebab saya rasa sebab Hiroshima dia di kawasan Manda, ada kemungkinan cost of living dia lebih mahal, jadi agak mahal lah sebenarnya kalau beasiswa tu nak tampung. I think that is one of yes. the lah kenapa juga disediakan penginapan di Shobara lah. Okay. Alright. Soalan seterusnya eh. Okay, apa language qualifications that can be used? Any, are there any examinations that Malaysians already sit can be used? Do we have to sit for any language examinations? Is MUET valid? Lepas tu soalan lagi satu ni lain. Can the Japanese class that we take during study can be used? Boleh. Dah perform. So basically kalau yang untuk soalan ni language qualification untuk kes Aimi, Aimi guna hanya based on MUET. Based on MUET, and basically masa Aimi punya time, Aimi guna recommendation like from Dean. So Aimi just guna on MUET. Aimi tak ambil any other language qualification. And so that's why like, is MUET valid? I would say yes and I would say no. Depend, because on Ain punya case, I think dia tak guna MUET. So yeah, different. You need to check with PUH as well, I think. And Japanese class, basically yes. And sebab based on Aimi punya research mode, it's already written like ET track, English track. So basically Aimi tak perlu any Japanese language ability or anything. So yeah, if you have the Japanese class punya ability, then yeah, proceed to use it. Yeah, thank you. Alright, okay, thank you very much Aimi. I think the fifth questions. Can we back out after getting the scholarship? Atau erti kata lain lah kan, maksudnya bolehkah kita tarik diri kan selepas ditawarkan beasiswa? Ha, ni anak marah ni. Net saya buat sambungan. Sedap, sedap nak tarik diri. Tu apa salah. Untuk soalan ni like, soalan ni kalau boleh tak perlu tanya kot, sebab macam mana like, supposedly like you decide lah untuk first like you really want to go or you don't want to go. And bila you decide that you want to go, you dah ambil decision tu, then proceed. No matter whatever challenge come in front, just go. Because you dah buat decision. Like, to be honest, like even I mean like, this is first time jauh daripada family masa first arrive dekat Japan. So basically like transit even in Narita already like swollen eyes. So masa tu dah macam okay, should I buy ticket to go back Malaysia? Tapi macam so call family everything like go, go, go. So basically like yeah, 2 years go fast, then you just want to stay in Japan basically. So I don't think you need to think about can you back up after getting scholarship. And the thing is like, I think bila you ambil max, they have guarantor. The guarantor like for Aimi punya case, Aimi letak my sister. So I'm not sure about this thing, like whether the guarantor need to pay something or anything. But yeah, I think better not to think at all about this number five. Yeah, once you decide, just go. Accept the challenge and just challenge yourself. Okay, thank you very much. Very brief answer but precise. Okay, final questions. For CS, I think CS stand for computer science. Eh? Are we required to develop software or apps based on the research conducted atau dalam bahasa Melayu? Bagi pelajar sains komputer, adakah kita perlu membangunkan perisian atau aplikasi berdasarkan penyelidikan yang kita jalankan untuk master level? Basically, tak. Just basically you focus on 100% research mode. Unless like betul-betul like you ada like 8 bulan extra, like because the master punya max is 2 years, right? So kalau contohlah 1 year you can finish complete all your research and dapat result memang cantik, then I think yeah, you can do develop any software or apps. But research journey is not that easy to be honest. So 1 year is not enough time to do research. So yeah, usually like
Inami punya case, just buat research all the way. Like, of course, you want to do the develop software and everything, but I don't think there's enough time for you to do the develop software. Yeah, but you still can do it if you have time. But if I can add on, it actually depends on the research that you propose and also based on the supervisor request. Yes. For master and PhD level, development of the coding ni adalah orang kata is like number two. It's your supporting evidence what you have proposed. Dia bukan macam FIP, you kena demonstrate tak. But you have to do actually. Untuk support you punya proposed idea tu, apa dia punya finding. So you tak lari sebenarnya daripada sama ada development ataupun analisis ke. Depends lah, you boleh guna tools ke, tapi yes. Contribution is actually bila master dengan PhD level adalah dia punya novelty tu besar mana. Kalau master ada pertamaan sedikit dan PhD dia akan lebih besar lah dia punya novelty. Itu yang bezanya daripada FIP. FIP tu you kena buat something lah, eksperimen ke ataupun yalah kalau wet lab eksperimen lah. Kalau student computer science supposedly development lah. Okay. Next question. Okay, soalan yang ketujuh ni saya colorkan mana soalan ni? Dekat dalam Padlet ni. Dah pecah dua eh. Oh, dah jadi lah banyak pula. Apakah proses anda lakukan ketika pemilihan research field? Okay, before that, okay, I think Aimi boleh jawab dulu since kita ada masa lagi 5 minit, okay, untuk sebelum Aimi proceed dengan kelas dia. Okay, apa Aimi lakukan masa nak pilih research field dengan research team? Fasa awal mengisi dan menghantar nama untuk program ni. Adakah memang Aimi dah ada topic of interest dari awal? Okay, so untuk yang ni actually like kalau like kalau kita tengok dia punya max option, dia dah ada that under certain professor, like which topic dia punya master. So basically like untuk Aimi, masa Aimi apply before, Aimi nak buat something yang Aimi interest in, like betul-betul minat, like I want to see apa dia punya effect on research punya deep. Because I believe like research punya journey is not easy because dia punya banyak technical work, banyak new thing that you don't even know. So, and untuk buat research 2 years, dia dua tahun macam panjang tapi tak panjang bila you dah buat research. So basically like, untuk Aimi, masa Aimi apply, then masa mula-mula like, of course it's not clear like which topic I'm gonna take, but during Aimi punya degree, Aimi buat face recognition untuk thesis degree, bachelor. So basically like, and Aimi betul-betul minat that topic untuk face detection everything. So Aimi decide and Aimi consult Dr. Kinai and also like Dr. Farida in USIM, like how if I may proceed untuk continue that my degree topic into my master topic. So bila I may buat all preparation document untuk face recognition. So actually like one of professor in PUH, Professor Shaw, so dia approach, dia kata like dia like that topic and actually like they want to improvise, like instead of face recognition, dia nak buat facial expression recognition. So that's why yang master Aimi sekarang dekat PUH, like the one that Aimi already did is the facial expression recognition. So the one like research team basically like just choose a topic that you really really like. I think it will help in your research journey untuk keep on going. Okay, I think there is another and apa ni, you kata soalan tambahan eh, anonymous dekat bawah tu. Possible ke nak tukar lepas dah terima nanti? Nak tukar apa? Research topic lah ni. Okay, I think I can answer this as well. Based on my experience lah sebagai supervisor untuk postgrad student. Okay, bukan tak boleh tukar, boleh. Kita boleh modify tapi tak boleh lari jauh daripada apa yang kita propose, tak lari jauh daripada bidang SV kita punya expertise.
Kalau tak, no point. You dah pergi propose dekat you punya SV tu, kenapa you pandai-pandai nak tukar something that is totally different? Ataupun even dalam biology ataupun computer science itself, dia punya pecahan bidang tu pun agak banyak. Okay, so you kalau dah fokus betul-betul dekat image processing, tapi kalau ubah pun but still dalam image processing punya field, that is fine. Tapi tiba-tiba you propose image processing, lepas tu you kata you nak buat security. That is totally different. Dua ni memang bidang sains komputer tetapi bidang yang sangat besar. So I think sama juga, dia apply juga untuk FB jugalah, untuk program bioteknologi makanan kan. Okay, saya rasa soalan ni dah menjawab juga untuk soalan yang kat bawah tu kan. When we determine research topic pins, do we really need to have a clear view? I would say yes, tapi kalau you tak faham 100%, that is okay. It's common. Memang biasa, saya dulu pun macam tu jugalah masa buat PhD proposal pun. Entam je. Masa saya hantar lain, masa tiba-tiba saya dapat offer letter, lawa pula dia punya ayat proposal tu. Okay, potential SV saya dah tolong baiki untuk saya. Okay, so I'm so lucky lah. Tapi you kena put effort lah. Tiba-tiba you email, you minta je tajuk. Ni macam FIP level lah. Email-email, ayat email bukan main sedap, lembut, baik semua. Tapi tak ada pun research topic. You punya effort tak ada, you tak suggest dulu. Bagilah brief sikit information dalam 2-3 ayat, apa objektif you. Nanti dia akan nilai dulu. Okay, so you tak boleh simply asking for research topic tanpa melihat dulu dia punya expertise. Bagi pelajar yang minat untuk mohon beasiswa MATS ni, saya sebenarnya siapa yang PM saya personal ataupun kepada KP, memang saya dah forwardkan lah PDF expert tu lah. Jadi you boleh match dengan apa yang you nak propose. Okay, supaya tak buang masa, you propose something yang tak ada di fakulti dan memang totally akan ditolak lah. Right. So, okay, soalan untuk Aimi basically sebenarnya dah habis dah sebab jawapan Aimi peringkas. So if Aimi want to stay, you can stay, but if you have commitment, that is okay. So thank you very much Aimi. So we thank you so much. Proceed dengan Ainah lepas ni. Atau ada soalan khas ke? Ada nak tanya lagi kat chat box? Atau tak payah type pun tak apa. Saya bagi peluang untuk tanya. You just turn on your mic. Kalau ada yang nak tanya kepada Aimi, last sebelum dia tinggalkan apa kita punya sharing session ni, untuk pelajar yang nak bertanya kepada Aimi khusus, boleh on your mic. Jangan segan-segan, tanya je. Bila ada peluang ni jangan segan-segan, tanya. Nanti dah masuk masa PhD lagi malu nak tanya. Baik, tanya masa you undergrad. So, saya bagi peluang tak nak tanya. Lepas tu nanti kan PM tepi lagi dekat dua-dua alumni ni. Kenapa saya buat sharing talk ni? Sebab nak mengurangkan kekerapan soalan yang sama kepada kedua-dua alumni. So bagi kawan-kawan yang tertinggal, insyaAllah saya akan upload nanti video rakaman ni. So you akan boleh tengok, hayati balik, fahamkan balik apa soalan yang lebih kurang sama je sebenarnya, tapi ditanya dengan cara yang berbeza. So you don't have to PM seorang-seorang tanya benda yang sama, soalan yang sama setiap tahun. So benda ni akan jadi rujukan jugalah untuk pelajar junior. Mungkin tahun 1, tahun 2 belum ada minat lagi. Dia tak ada macam apa orang kata, alah biasiswa lambat lagi, 3 tahun lagi. Kalau ada attend sekarang pun dia rasa benda tu dan tidak lupa. So ada setengah pelajar dia fikir macam tu, dia tak nak attend awal kan. So terpulang, tapi you boleh tengok rakaman lah. Saya tak nak nanti akan ada buat banyak-banyak kali follow up. So this is the time if you want to ask. Tak ada kan soalan? Aimi nak left dari kita dah. So, mana Aimi kat Tokyo, seronok? Ceritalah sikit, kerja kat sana. So, thank you, Doktor. So, kerja sekarang also based on facial detection, so AI. So, yeah, I mean, like 2 tahun dekat Hiroshima is basically different dekat Tokyo. Like, Hiroshima is very, very calm city, very quiet city. So, siapa yang suka quiet, then it's good. And siapa yang tak suka quiet pun, it's good. Just need to survive. Like, I don't like quiet, but I survive. So, Tokyo is very, very busy. Very, very, like, everyone rushing. Like, kalau dekat Malaysia, kalau kita jalan dekat Malaysia tu, kita dah rasa laju. Tokyo people, like, 3 kali, 4 kali ganda, like, more laju. Like, sometimes you look like they are running, like, for what they are running? Something like that. But it was fun. I mean, banyak cabaran, like, kalau tak tahu bahasa Jepun is okay because you can learn while you're here. And Aimi pun tak tahu Jepun and still learning.
and I still can get a job in Tokyo, so even last minute or anything, the chance is there, just grab the chance. So I mean, life is not easy, so just go. Yeah. Apa yang jadi sumber inspirasi Aimee ni nak terus tak nak balik ke cari kerja di Jepun? I was surprised sebab Aimee dah plan nak packing-packing barang semua. Tiba-tiba kata ni, doktor saya kerja kat sana. So, but basically like masa mula-mula sampai Jepun, like for master tu memang macam-macam. Sebab masa tu homesick memang teruk. So it's like, okay, I'm gonna just finish like 2 years, then I'm done in Japan. Tu masa first thought lah. Then after that, bila dah macam, it's not even 1 year, like, or just like 6 bulan macam tu, dah macam, you know what, Japan is nice. another one thing, kalau contoh siapa yang betul-betul berminat study, pursue master in Max dekat Hiroshima. So one thing, lepas you study in master, and actually untuk Japan punya style, you cari kerja, you apply for work, it's 1 year before you graduate. So basically like 1 year you study, and another 1 year you have untuk master tu dia dah kena pulun habis-habis untuk apply kerja. So that Japan punya culture lah, like you apply 1 year before you graduate. So yeah, so masa tu like sebab because of corona hit, and I miss stuck dekat Malaysia because I balik untuk cuti spring. So I was stuck in dekat Malaysia dekat almost 6 months, so my research punya study pending. So that's why like I totally like pushing hard untuk research after balik semula dekat Jepun. And then so I punya start job hunting dekat Jepun tu very start quite late lah. So that's why like, maybe tak dapat kot, maybe kena balik Malaysia, but at the end rezeki dapat. So yeah, I'm here. Okay, alright, thank you very much Aimee for this great sharing, walaupun like 35 minutes ke rushing kan, but I think walaupun ringkas tapi padat, itu yang kita mahulah daripada perbincangan terlalu lama. So I wish you all the best, keep in touch Aimee, terima kasih banyak kerana sudi luangkan masa. I think berapa kali dah saya approach Aimee untuk join talk. Sorry doktor. Kan okay, tu apalah. Hai. Segan orangnya. Can do it. Kau dah berjaya dah. Alumni kita berada di Jepun. So I think this is a history lah for USIM, for FST, even for ISA itself, right? So all the best. Selamat belajar bahasa Jepun. So, thank you so much. Okay. So good luck everyone. Right, lepas ni kita masih main. Thank you very much, Aimee. Okay, thank you so much. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Okay. So now let's proceed with the second panel, Nur Ain Hanani Hamid daripada program Bioteknologi Makanan Alumni FST 2020, tapi dia punya graduation tu tahun 2021 lah. So basically 2021 kita ada dua combo kan. Kalau perasan satu April, satu lagi bulan apa ni? November. Okay, straight to the point. Soalan yang sama juga saya keulang balik kepada Ain Hanani yang tadi saya tanya kepada Aimee. Tentang pemilihan research field dan research team ketika fasa awal mengisi dan mengatakan nama untuk program ni. So macam mana Aimee pula. Ain. Okay, sorry. Okay, adakah anda apa ni, memang sudah ada topik ataupun okay, sebenarnya adakah Ain telah ada research topic of interest dari mula permohonan? Okay, saya tambah sikit kan, berapa panjang Ain buat? Alright. Sebelum tu bagi salam dulu lah. Assalamualaikum semua. Maaf, saya mata mengantuk. Faham, sebab winter kan. Jadi well. Suhu nampak ke? -1. okay, kalau saya bercerita, saya rasa macam saya nak bercerita macam Kak Aimee tadi, macam dia bercerita straight to the point. So bagi saya, sebab most student yang risk saya memang tak tahu langsung apa nak buat, apa itu max, apa itu bla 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 bla. Dan saya suka untuk bercerita dengan flow lah, perjalanan dia macam mana. Doktor, boleh ke saya share screen saya? Ah, boleh, sure. Sekejap
Okay, Najwa boleh stop sharing dulu. Right, thank you. Okay. Slide dah upgrade sekarang. Panel tetap. Bukan. Saya share apa yang saya alami. Okay. So nanti mana soalan yang saya rasa tak di cover, saya akan tanya balik lah, alright. So basically siapa yang rasa ada soalan yang belum ditanya boleh type saja kat chat box, tak semesti dekat Padlet tu. Dah share ke? Dah nampak email. Saya nampak email. Oh, okay. So senang cerita, saya tunjuk saya punya email lah. So sekarang ni dalam alright. So apa yang saya nak student apa junior tahu, yang actually ini baru permohonan pertama. Macam Max, dia ada dua kali permohonan. Sebab yang ni kita cuma, sekarang ni kita cuma permohonan untuk beasiswa je. Saya nak betul-betul semua orang semat ke dalam fikiran yang kita kena buat dua kali permohonan yang agak complicated. First kali permohonan untuk beasiswa, yang kedua adalah permohonan untuk universiti. Jadi, kalau permohonan beasiswa kita ni, so kalau tengok macam banyak banyak sangat kan list of dokumen yang kita kena hantar. So ini saya punya ni, kalau boleh tengok, kita start pada bulan Januari. Saya hantar 23 Januari. Saya punya ini semua. Ini. Dan kalau tanya berapa lama saya ambil untuk buat semua ni, jawapan saya buat research plan cuma dalam masa setengah hari. Saya preparekan semua benda dokumen dalam masa satu hari je. Dua hari. Ah, macam ni. Ini tarikh dia, boleh tengok. Januari 20, saya dapat email. Dia kata, greeting from Hiroshima. I just heard you are requesting the meds ni. Saya dapat ni. 20 hari bulan saya dapat email. Dan dia kata saya kena hantar 22 Januari. Jadi apa yang saya boleh cakap dekat sini adalah adik-adik hari ni sangat beruntung. Sebab Dr. Sakinah pun buat macam program approach awal, beritahu awal, semua awal. Macam saya dalam keadaan saya tak sempat nak fikir pun. Saya buat dan saya hantar je. Dari apa yang saya cakap lah sekarang ni, bila rasa macam nak, buat je. Jangan fikir macam susah ke, itu ke, ini ke, salah ke. Macam awak niat lillahi ta'ala, saya betul-betul nak study. Tapi saya usaha takat mana yang mampu, and then kita usaha. Lepas tu nanti jadi apa, kita follow up slow-slow. Jadi dalam masa dua hari tu, waktu tu yang jaga tu adalah Dr. Nazrul. Yes, Dr. Nazrul, Timbalan Dekan. Dan Dr. Nazrul pun macam bagi kerjasama yang sangat bagus lah. Alhamdulillah. So, sekarang ni kita bukan hantar dekat Max lagi. Kita baru hantar dekat kita punya PUH je. Dan PUH nanti akan screening kita punya ni. Dan dalam sebulan atau dua bulan macam tu, kita baru dipilih untuk jadi calon dari PUH untuk dihantar ke Max. Maksudnya kita belum lagi menerima beasiswa, kita belum lagi sebagai student PUH macam tu. Jadi kalau boleh tengok dalam masa yang sama, sebab saya dah tahu sensei mana yang saya nak, saya study macam yang Dr. Sakinah bagi itulah template yang setiap daripada profesor dan setiap daripada sensei expertise dia apa. So ini dia, dalam masa yang sama, kalau tengok 23 Januari, sehari lepas saya submit dekat 22 Januari, saya kena submit dekat staff university. 23 Januari tu saya buat inisiatif sendiri, saya pergi email sendiri saya punya sensei, Yamamoto Sensei.
Saya beritahu ayat ni je. I am currently applying for Japanese government. Sekarang ni saya cuba nak mohon government scholarship. Dan saya nak purpose saya lah nak propose sensei jadi supervisor saya. Itu je. So, kita terang sikit-sikit lah. Dan tanya berapa banyak proposal saya buat? Saya buat dua. Dia macam tak ada peraturan pun tapi saya buat dua sebab saya tak tahu apa. Masa tu macam kita tak tahu lagi macam apa yang kita nak buat. Kita tak tahu lagi macam mana keadaan lab dekat sana. Kita cuma baca dia punya expertise je. Jadi apa yang kita boleh buat adalah kita just baca semua research journal apa yang logik semua-semua. Kita hantar je dulu. And then dalam 2 hari lepas tu sensei reply. Orang Jepun ni dia punya culture dia orang reply email sangat cepat tau. Reply email dia kadang-kadang lagi laju daripada WhatsApp kita. So macam dia kata, "I thank you for choosing our lab. You are welcome of your proposal." So dekat sini dalam 27 Januari. Bila sensei kata sensei dah welcome kita, means that even kita tak dapat lagi kita punya official announcement yang kita lah sebagai calon daripada PUH, maksud kat situ adalah kita ada chances yang kita akan dipilih sebagai calon daripada PUH untuk dihantar ke government sebagai calon untuk memohon Max punya scholarship. Sebab sensei dah nak terima kita macam tu lah. So cerita dekat sini, apa yang saya hantar dekat sensei dan sensei beritahu saya, however, your research team requires some modification. Jadi sensei kata, "I recommend you to study didinin." Lepas tu sensei bagi tahu cadangan dia. And then perilah oil and soybean oil bla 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 bla. Lepas tu sensei beritahu, "Boleh tak buat proposal baru?" So cerita dia adalah tema aja dulu kita buat, tunjukkan dulu usaha kita apa. Macam awak, yang penting sensei tu effort kita, effort yang penting. Hantar je dulu apa proposal yang buat walaupun awak tak faham pun benda apa, tapi at least general knowledge tu kena ada lah. And then kalau ada rezeki kita, sensei tu sendiri akan bantu, dia akan betulkan. Oh, sepatutnya awak study yang ni, ini yang awak kena buat. Lepas tu atas apa yang sensei bagi dekat kita, kita study lah lagi lah macam tu. Simple je benda ni. Dia kata, kata kunci dia sebenarnya start je. Positif, ilai ta'ala, tawakal, start. Lepas tu apa yang jadi tu kita follow up slow-slow, kita improve slow-slow lah. Macam dalam kes saya kena ambil exam TOEFL lah pula. Macam tu. Beza antara Shobara Campus dengan Hiroshima Campus, saya Shobara Campus. Shobara Campus dia adalah university research, bukan university, a campus research. Means that dekat Shobara Campus, kita student-student yang macam chemistry, biology yang buat research dan main dengan apa-apa yang chemical dekat Shobara Campus. Dan Shobara ni kampung. Dan dekat Shobara Campus, dia ada satu lagi, selain daripada master, selain daripada PhD, dia ada satu lagi, apa yang dipanggil, satu lagi mode, nama dia research assistant, research student macam tu. So ada, before this, ada senior yang mana dia orang tak nak sambung master lagi sebab takut terkejut, sebab takut tak sempat dah habiskan research 2 tahun. Dia orang apply sebagai research student dulu. Means that masuk sebagai research student, jadi kita tak perlu nak belajar semua-semua. Masuk sebagai research student and then dalam 1 tahun kot sebagai research student, baru kita sambung master. So siapa rasa yang dia macam nak belajar lama, bolehlah apply sebagai research student dulu. Untuk macam tahu macam mana nak handle lab, nak familiar dengan lab macam mana. Macam saya malas belajar lama-lama pada asalnya. Jadi saya terus skip ke master. Tapi dia ada requirement jugalah kalau nak skip ke master, ini yang awak kena buat macam tu. So sekarang ni anda semua baru berada di fasa pertama, iaitu ialah permohonan untuk Max melalui PUH macam tu. Jadi lepas dah contact sensei, dalam satu mati.
Bulan ni bulan apa ni? Oh ini dah, ini bulan Jun dah dapat result, dah dapat result med scholarship. So saya dah hantar semua. Okay, lepas tu mana bulan 2 tadi? Ini. So dalam bulan 5 lama kan? Dalam bulan 5 diminta saya untuk mohon untuk university application pula. Padahal time tu tak dapat lagi application deadline untuk untuk max, kita tak dapat result lagi. So dalam masa sama time tu saya tak tahu lagi saya boleh study ke tak dekat sana. Cuma kita hantar je dulu. Okay. Tadi berapa? Sebelum bulan 6 tu, bulan 3, diorang hantar email. I just informed that selection result of med scholarship to your faculties yesterday and you are selected as a nominee for a med scholarship from Phillips. Baru calon baru. Daripada bulan 1, lepas tu bulan 2, bulan 3, kita baru terpilih sebagai, kan USIM boleh hantar 2 calon dan PUH akan kumpul daripada semua universiti. Lepas tu dia akan kumpulkan semua kandidat. Lepas tu dia orang akan saring ikut berapa banyak tu lah. And then lepas berapa banyak tu dia orang akan saring, akhirnya dia akan beritahu yang okay, awak terpilih sebagai calon dan awaklah yang kita akan hantar ke MAX. Means waktu tu saya belum lagi terpilih sebagai student dan saya belum lagi terpilih sebagai untuk jadi scholarship. Saya baru untuk dihantar ke MAX. So macam strict jugalah pemilihan dia. So daripada 2 orang yang USIM hantar, alhamdulillah tak lepaslah seorang daripada USIM. Daripada universiti lain yang hantar dekat PH, saya tak sure berapa orang yang lepas. So dia kata kat sini, sepatutnya saya datang September lah tahun lepas. Tapi itulah sebab corona semua-semua, kita postpone. So dia ambil masa dalam time ni, kalau siapa final year, time ni awak akan kelangkabut dengan internship. So awak kena selalu check email apa yang akan terjadi semua. Lepas tu barulah bulan 5 dia dah beritahu yang dia dah beritahu yang dia dah hantar nama saya ke government Japan. Bulan awal bulan, ujung bulan 5, awal bulan 6 saya kena pula mohon pula untuk English track program. English track program adalah master program lah dalam bahasa Inggeris. And then saya kena hantar bulan 6. Saya maksudnya waktu tu walaupun saya hantar sebagai student PUH, saya tak dapat lagi result max saya. Dan boleh jadi saya diterima sebagai student PUH tapi saya tak dapat max. Macam tu. Jadi kalau jadi situasi macam tu, diorang akan tanya, nak sambung belajar ke tak guna beasiswa sendiri ataupun nak cari beasiswa lain. Begitulah. Dan bulan 6 baru dia beritahu, you are pleased to inform you that you were selected to receive the med scholarship. Congratulations. Macam tu. Jadi dalam masa bulan 6 dapat result med dan dalam masa bulan 6 jugalah baru dapat announcement of acceptance. You have passed the selection for the enrollment in the Graduate School of Comprehensive Scientific Research and blah blah blah. So nak tanya perjalanan dia panjang ke tak? Memang panjang. Macam lama lah nak kena mohon tak semua-semua tu. Jadi macam sekarang ni kalau rasa tak confident, start je dulu. Jangan rasa macam ragu-ragu sangat nak itu nak ini. Dan saya pula dalam masa yang sama, dalam bulan lima macam tu saya dapat email daripada saya punya dekan. Dekan sana lah, dekan PUH, dia beritahu yang saya kena sit for the other English examination, TOEFL examination. Dan kat situ pula, yalah kena keluar duit spend sikit lah. Kan nak belajar kan. Saya rasa around 800 kot ringgit Malaysia. Dan dia beritahu syarat kena 72 ataupun 79 lah kena dapat skor. Tapi nasihat saya adalah please score more than 90. Sebab
awak tahu kan awak compete dengan satu dunia. Awak kan compete dengan Malaysia people je. Awak tak tahu ada orang daripada Ireland, Pakistan, Uzbekistan semua apply for Max. Dan Max ni one of the highest paid scholarship, Japanese scholarship. Senang cerita saya bercakap, bila awak dapat Max ni, awak macam bekerja jadi doktor lah kat Malaysia. Macam tu. So boleh, orang tanya saya macam dapat scholarship, macam boleh ke bagi duit dekat parent tiap-tiap bulan? Saya boleh cakap, kalau pandai manage duit, Alhamdulillah, saya boleh bagi duit dekat parent saya tiap-tiap bulan dengan duit scholarship yang saya dapat. So begitulah, saya harap semua orang dapat kot flow di macam mana. So actually kita kena buat dua kali permohonan, satu sekarang, dan sekarang nanti kalau kita terpilih selected sebagai nominee ke PH, nanti dalam mungkin dalam bulan 5, awal hujung bulan 5, kita akan buat permohonan lagi untuk universiti pula. Nanti bulan 6 baru confirm awak adalah student dan awak adalah penerima beasiswa. Okay, itu sekejap. Okay, doktor, apa lagi? Right, okay, sekejap saya kena tengok apa yang dah di-cover, apa yang belum. Basically, I think Ain dah cerita tadi tentang pengalaman dia di Shobara Campus, dia perlukan TOEFL. Kalau based on Aimi situation pula di Hiroshima, dia hanya guna MUET. Okay, MUET saja. Tapi saya dah confirmkan juga dengan UC Alamiah dan juga wakil PUH. Okay. Kalau you nak guna MUET buat sementara boleh, tak ada masalah. Untuk Januari ni kita low je. Tapi MUET untuk postgrad sekurang-kurangnya adalah MUET band 4. Okay, mesti band 4, saya dah check lah. Kalau undergrad bolehlah band 3. Okay, sebab so band 4 and above. Lagi satu, fakulti akan juga keluarkanlah surat yang mengatakan pengajian di USIM adalah dijalankan dalam bahasa Inggeris. Itu memang sangat penting lah. Baik. Okay, next. Soalan, okay, saya ada nampak soalan mana ni, for a case, for a worst case scenario. Mana? Boleh highlight tak? Okay, yang warna biru tu. So means saya akan jawab lah. For worst case scenario, if the students didn't achieve, hilang pula. If the students didn't achieve the targeted level, what happened? Does the scholarship immediately suspended? Okay, saya rasa soalan ni lebih kurang dah macam yang tadi ditanya untuk Aimi. Nak backup tadi kan? Okay, secara lazimnya lah, bukan untuk biasiswa saja, tak kisahlah apa-apa. Okay, setiap perjanjian yang kita dah tanda tangan, okay, kita harus baca dan fahamkan terms and regulations. Okay, baca tu dulu sebelum you sign. Jadi rujuk pada terms, sekiranya apa impact yang dikenakan pada pelajar jika tak tamatkan tak menamatkan pengajian pada ataupun tak habislah mengikut dalam tempoh yang ditetapkan ke, ataupun you berhenti tiba-tiba ke, okay, tertakluk kepada syarat dan beasiswa yang ditawarkan. Selalunya lah akan ada kesan negatif pada pelajar tu tersebut. So you better think carefully sebelum apa-apa you nak tanda tangan. Dan dia memberikan juga impact yang kurang, orang kata bad reputation lah kepada USIM, khususnya FST. Sebab sekarang ni adalah permohonan melalui university recommendation. So siapa yang hantar kepada saya, kita akan buat saringan dahulu sebelum PUH buat saringan. Sebab saya tak boleh hantar banyak. Okay, to be honest. Kalau ada keperluan, mungkin saya akan tengok dulu kepada alumni dulu. Sebab saya rasa pelajar tahun akhir ni you akan ambil ada masa lagi. Sebab you belum pergi LI lagi. So dah, jangan risau, nanti tahun depan boleh minta lagi sekali. Dan maths ni ada banyak. So saya akan tengok jugalah. Tapi kalau alumni kita, performance you, academic you, co-curriculum you kurang memuaskan, jadi saya terpaksa pula beri peluang kepada pelajar tahun akhir yang lebih perform. So itu adalah orang kata rencah lah dalam setiap apa, adat dan rencah dalam setiap permohonan. Kita akan tengok benda tu, ranking. So bukanlah semua yang kata saya nak, saya berminat. Okay, tak, saya tak akan hantar 10 macam tu. So you have to do your effort juga. Okay, bila saya dah bagi PDF yang ada expertise semua, pandai-pandailah you approach, pandai-pandailah you suggest the topic and so on. Tapi tolong improve on the way of your communications through email. Sebab saya tengok generasi sekarang, sorry to say that, saya tak kata semua, tapi banyaklah majoriti sangat lemah dalam penulisan komunikasi WhatsApp dan juga email.
Okay, you nak something, you minta macam tu saja. You tak ada lack of manners, you tak put effort. Apa you dah buat, you simply nak aja terus dapat. Tak, okay. So kalau you punya manners bagus, insyaAllah banyaklah orang akan permudahkan lah. Setakat thank you saja pun tak cukup, greeting saja tak cukup, but the content itself. Okay, perlu ada content lah, apa benda yang you nak propose clear dan precise. Tak perlu panjang-panjang melirik. Okay, sebab saya pun tak suka jenis panjang juga. Right. Next question yang saya perasan, saya dah highlight kat sini ya, sebab saya tengok situ pun pening. Does the language used in PUH for master program is fully in English? Adakah bahasa yang digunakan bagi program sarjana menggunakan bahasa Inggeris sepenuhnya? Okay, Rahim boleh jawab? Okay, okay. Oh, tadi saya lupa nak share apa dah tadi. Study mode kan kat sana apa yang saya belajar. Sekaliguslah saya jawab bahasa apa guna semua kan. Okay. Okay. Untuk master, ada satu program nama dia ET program. Yang saya sekarang lah, ET means English Track Program. Means that we are officially, language kita adalah bahasa Inggeris lah. Dan totally sensei dah, apa semua diorang akan ajar kita dalam bahasa Inggeris semua. Tapi, of course, untuk daily life, kita kena ada basic Japanese untuk kita communicate and so on. Jadi yang bagus ni dekat Showbara ni, dia ada satu international association dekat Showbara yang dia akan anjurkan satu kelas Japanese percuma untuk international student. Jadi saya cuma perlu pergi dekat international center tu dan belajar free-free je, dia akan ajar semua. So dalam masa yang sama, even kita datang di kampus kita belajar bahasa Inggeris, tapi kita boleh juga ada opportunity untuk belajar dalam bahasa Jepun yang mana kita boleh guna untuk daily life dan dia percuma. Dia okay. Wajib ke? Apa? Kalau katakanlah student tu memang tak nak pun juga. Tak nak belajar bahasa Jepun? Ha. Tak ada masalah sebab pilihan kita nak datang ke tak datang ke. Dan sensei kat situ memang dah sangat familiar dengan Muslim student. Dan dia okay je. Dan dia tahu yang mostly yang ada dekat Showbara. Showbara ni ialah kampung, countryside Japan. Saya selalu panggil dia lah kampung Jepun. So dia memang kampung. Tapi Showbara ni terletak di atas bukit. And famous sebagai antara tempat yang tersejuk dekat Jepun lah, selain daripada Hokkaido. Famous dengan snow. And then bagusnya Showbara ni ialah berbeza dengan, saya cerita sikit lah, berbeza dengan Hiroshima campus. Everything is free. Bukan everything lah, most of the thing. Rumah yang saya duduk ni, Alhamdulillah, yang besar jugalah kalau nak compare dengan other apartment di Jepun, ditanggung oleh Max. Saya tak perlu bayar pun untuk sewa rumah. Yang saya perlu bayar adalah utility, bil api, bil air, wifi. Dan saya masuk rumah ni dalam keadaan dia dah siap fully furnished semua benda. Dan saya masuk juga dalam keadaan dia bagi, apa, bulan pertama tu dia bagi semua. Burus gigi, ubat gigi, sabun, shampoo, semua dia bagi. Punya takat fully furnished dia tu. Dan even saya kena bayar utility pun, still dapat discount. Jadi, transportation pun, dia ada satu transportation yang awam yang pusing-pusing satu Showbara. Tu pun saya tak perlu bayar. Government dah bayarkan semua dah. Dan saya cuma kena hafal jadual bas, tunggu on time dan naik bas. So saya set sendirilah, saya nak pergi kampus ke, nak pergi kedai ke apa ke. Dan apa lagi yang saya cakap? Kelas bahasa Jepun tu pun percuma. Dan saya cakap awak punya priority adalah sebagai student. So means that kalau hari tu awak punya, awak ada research yang mana research yang tak membolehkan awak untuk datang kelas Jepun, so just line saya. Kat Malaysia kita pakai WhatsApp, dekat Jepun kita pakai line. Kata just line saya dan inform yang saya tak boleh datang. So dia kata okay je. Dia dekat apa yang susahnya before kita nak sampai Jepun tu, preparation and so on. Tapi once kita dah sampai, macam Alhamdulillah lah. Dan kalau perasan dekat bawah setiap nota tu dia akan beritahu please prepare some duit ke apa kan untuk datang kat sini. Itu sebenarnya just anggaran dia lah. Kalau Hiroshima City, kena minta consultation daripada Kak Amy lah. Tapi kalau Showbara, saya boleh cakap yang
jangan risau. Sini-sini akan tolong untuk cover and so on. Dia macam datang je untuk expenses, jangan risau, kita orang akan tolong. Cuma, bukan cuma, sebab kita orang yakin once student tu dah dapat beasiswa, dia mampu nak bayar balik kita. So kita orang akan bagi pinjam je. Ya, sebab beasiswa dia quite high. So yeah, you can macam lebih daripada cukup lah saya boleh cakap. Alhamdulillah. Dan kalau tanya saya, sebab saya bukan, dia beza. Beza antara research yang computer 24 hours and research yang perlukan attend to lab, minor chemicals, we need to do hands on. So ada yang tanya saya, master ni ada kelas ke tak? Jawapan saya, yes, ada. Kejap. Jadual kelas. So di Jepun semua maklum kita macam Ain bagi tahulah ada kelas yang perlu di attend. Tak ada grade tapi at least kena lulus lah sekurang-kurangnya. Oh, kalau saya ada grade. Ada grade tapi dia tak kira CGPA lah. Ada juga. Kira CGPA juga. Okay. Ini saya share lah apa yang kelas di Shobara Campus untuk graduate school. Program in biological. Kelas tu pergi besar sikit. Tekan besar. Plus sikit. Mana zoom? Tu plus. Nampak tak simbol plus? Okay. Alright. So dekat sini, dekat program in biological system science master program. Supposedly saya kena datang September 2020 tapi disebabkan COVID, saya dianjakkan untuk admission April 2021. Tapi masihlah saya postpone. Sampailah saya datang Jun. Yes, Jun. Akhir 30 Jun 2021. 9. Ya. 1 Julai lah senang cerita. Jadi, boleh tengok dekat sini. Dia dah bagi tahu Jepun ni yang bagusnya apa-apa pun dia akan bagi tahu kita awal. So, tak ada benda yang kita akan terburu-buru ataupun tiba-tiba tak. Dia macam everything dia akan bagi semua waktu hari untuk daftar. Dekat biological system science ada 3 major field: applied life science, food resource science dan environmental science. Yang mana walaupun saya punya major adalah food resource science, yang mana saya buat experiments dalam food resource science, ada 6 kredit di situ. Syarat untuk graduasi adalah you need to taken 22 credits or more. Means that kita kena belajar juga yang lain. Kena attend kelas juga yang lain. Dan kita boleh pilih sama ada kita nak ambil kelas tu second term atau first term. Term tu maksudnya tahun lah. Tahun kedua ataupun tahun pertama macam tu. Jadi, walaupun saya buat eksperimen dalam food resource science, saya belajar juga apa dalam applied life science tu. Saya belajar juga plant cell. Dan awak boleh pilih lah. Pandai-pandai susun kelas awak dan jadual awak sendiri. Hari apa semua. Ada lagi satu dokumen saya tak tunjuk lah. Dia akan beritahu dah siap-siap jadual untuk hari dan waktu untuk 2 tahun. Kelas tu pukul berapa, itu berapa, ini apa. So jadi awak boleh plan ahead. Nanti awak nak fokus bila awak nak research, bila awak nak masuk kelas semua-semua. Dan most student dia akan buat setahun pertama, so ada 2 tahun kan master, setahun pertama habiskan 22 credits. Maksud ambil kelas banyak-banyak tapi jangan sampai stres lah. Dan satu tahun kan ada 2 semester, so divide semester. Mungkin first semester ambil 10 credit, second semester ambil lagi 11 atau 12 kredit, macam tu. So bila mana tahun pertama kita dah habiskan kita punya kredit dan kita dah fully macam dah confirm, dah penuhi requirement, so nanti tahun yang terakhir kita boleh fokus ke kita punya lab research dan boleh terus fokus untuk buat writing thesis lah. Dan maximum year dia adalah 2 tahun eh? Maksimum year dia 2 tahun ke untuk master? Setahu saya 2 tahun je lah.
master. Dan paling dua tahun tu jugalah yang apa ni max cover untuk beasiswa. Ya. Dan bagusnya max ni nanti dekat-dekat mungkin dalam kita ada 4 semester, semester ketiga selalunya penerima max ni diorang akan nanti akan sesi akan dapat email dan sesi akan offer yang kata max akan tanya sebab dia akan dia akan bagi offer dekat penerima yang asal dulu nak sambung tak PhD macam tu. So selalunya ada senior saya yang daripada master dah alang-alang max dah offer nak sambung PhD ke tak. Cuma kena hantar sikit-sikit dokumen lah dan sesi akan guide macam mana dokumen tu. Jadi terus boleh sambung ke PhD. Dan saya sekarang dalam pertimbangan lah sebab sensei pun dah start tanya nak sambung ke tak macam tu. Sebab ya, dia macam kalau kita dah daripada penerima yang asal, kita dah sebagai scholarship holder dan bila mana diorang tanya offer nak sambung PhD ke tak, means that kita ada macam 50% lah higher chances berbanding dengan orang yang daripada awal kena apply. Dan bagusnya max ni kita tak perlu bayar balik. Means that just make sure yang kita berada dalam Jepun setiap kali dia minta untuk sign attendance. Dia akan minta kita sign attendance dalam sebulan sebab kita akan dapat beasiswa setiap bulan. Bukan dia bagi satu semester sekian-sekian setiap bulan. So setiap bulan kita akan dapat gaji macam itulah. Dan gaji kita lah bayaran untuk kita belajar je. Jadi kalau macam setiap bulan tu tiba-tiba kita tak datang untuk sign attendance, so kita dapatlah beasiswa bulan tu. So kalau macam nak balik kampung apa, kena plan lah supaya hari kedatangan tu kita ada dekat Jepun. So sekarang ni apa, corona macam susah sikit lah nak balik. Okay, doktor. Right, okay, thank you Ain. I think there is another questions. During the study, saya terjemah je lah Melayu. Adakah ada activity club yang dijalankan tak mengikut SEM macam co-curricular semester 1 di USIM sepanjang pengajian master dan adakah yang wajib sepanjang pengajian? Okay, ni soalan saya pun boleh jawab. Dia tak ada yang wajib, tapi dia ada club yang kita boleh masuk. Macam saya punya senpai, saya punya senior, dia ada masuk football club, ada kudo club, ada choir club and feel free to join and everything, but it will be an advantage if you have the Japanese language proficiency lah. So kalau boleh speaking language very well, so dozo. Okay, sebab dia punya club tu majority handle in Japanese eh? Saya boleh cakap yang because English language is not a common language in Japan. So even you are fluent in English, when you come here, you need to lower down your English level. Nak cakap dengan dia orang pun kita macam jangan guna kita punya TOEFL yang 90 tu. Cakap bahasa kampung English dengan dia orang, baru dia faham. Yeah, right. So we can say that English tu dia guna majority in the class lah kalau untuk yes, only club. For the official purpose. So club tu maybe advantage lah bagi yang tahu bahasa Jepun. Yeah. So bagi yang nak further study in Japan, so you ada peluang untuk belajar bahasa Japan, why not? Okay. Okay, I think last question ni lebih kurang sama ni soalan yang dah ditanya kepada Aimi sebelum ni. When we determine the research topic and themes, do we really need to have a clear view of what to do and is it changeable? I think saya pun dah jawab juga. Kalau I nak jawab. Kalau lagi saya dah datang sini pun, saya dah buat tu pun, experiment, still ada lagi yang bertukar. Sebab bagi benda tu takkan dipanggil research kalau kita dah tahu itu apa penemuan kita. Research kan benda yang kita nak find out, kita yang nak tahu benda apa semua. So we want to know about new things, so don't know is a normal. Yang penting kena ada itulah, kena ada willingness yang sangat kuat untuk belajar. Sebab even saya pun kalau tanya saya berapa kali saya dah repeat saya punya experiment, 14 kali dah sepanjang 6 bulan dekat sini. Saya dah repeat 14 kali and saya feeling very grateful sebab every time saya repeat I got new knowledge lah. So sampai sensei kata dia boleh tengok kita punya improvement. So from the first time, not knowing anything, even preparing the solvent pun saya tak tahu macam mana nak buat chemicals tu sebab
Oh, saya nak share sikit lah. Bagusnya dekat Japan ni, kalau untuk lab lah. You don't have to worry about the solvents, you don't have to worry about the chemicals, you don't have to worry about the apparatus and so on. They believe in you. Once you are enrolled as a student, diorang sangat-sangat percaya. Diorang train macam mana nak handle complicated machine tu semua. Awak boleh guna bila-bila awak suka masuk, suka chemical, suka. Bila macam dah habis, betul je sensei dah habis, boleh ke? Macam saya kata, okay, saya kawal dia yang baru ini. Dan sensei kata, rules sebagai laboratory adalah jangan student tak boleh keluarkan duit dia. Semua akan ditanggung oleh lab lah. Jadi yang penting jangan bazir lah kan. Dah orang dah tanggung semua, kita dah boleh buat, dah bebas nak buat apa-apa saja dalam lab tu. So kita kena, itulah, act sebagai itulah orang yang terpelajar lah. Dan sensei akan guide daripada awal. Senang cerita saya macam, kita jujur kita tak tahu betul sensei. Sensei, saya memang kalau ikutkan benda ni new thing, saya tak tahu macam mana nak buat. Kita jujur tapi dalam masa yang sama, jangan jujur yang kita tak usaha. Even kita jujur, kita betul sensei, I don't know but I'm willingly to learn. Lepas tu, sensei akan beritahu, okay, ini, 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 ini. Lepas tu, sensei akan percaya kita, apa-apa jadi, kita boleh buat semua sendirilah. So, jangan risau tentang nak keluar, tentang apa, chemical tu mahal ke apa ke apa. Free je. Boleh buat je. Awak nak masuk lab Sabtu Ahad ke, awak nak tidur dekat lab pun tak ada masalah. Saya punya senpai ramai je tidur kat kampus. Tapi saya tak lah. Saya akan usaha juga supaya saya boleh balik walaupun last bus. Okay. Right. Okay. Thank you very much, Ain. I think very interesting sharing. Okay. Saya open, I think sebelum saya open kepada session Q&A, Najwa boleh balik share screen padlet tu. So, saya akan go through balik in case ada lagi soalan yang tercicir yang tak dijawab. Najwa, can you share the padlet screen? Okay, Doktor. Thank you. So, kita akan go through again this padlet before we go for the Q&A session. Okay, tiba-tiba saya nampak ada satu soalan lain. Sebab yang saya compile pagi pada lunai lain. Adakah study atau work culture amat ekstrim? Dah lepas pula. Takpelah, study culture boleh tak? Amat ekstrim atau sesuai dan sama dengan budaya belajar Malaysia? Ini saya pun boleh jawab kak. Tapi takpelah, saya bagi pada Ain jawab. Apa yang saya boleh cakap adalah it's completely different. It's like a new world. Kat sini, everything has been systematically disusun. Contoh macam thesis submission. Even kita expected macam bulan 3 kan, bulan 4 habis. Kita kena hantar kita punya thesis adalah bulan 12 lagi. Ha, bulan 1 lagi. Diorang apa-apa pun diorang akan awal. 1-2 bulan awal. Macam apa-apa pun mesti kena on time dan kadang-kadang lebih awal. Macam itulah. Contoh macam even bus pun, bus nak naik, awak lambat 1 minit, 2 minit, awak tak lepas dah bas tu. So dekat sini, diorang pakai culture apa-apa pun 10 minutes early. Apa-apa pun kena prepare 10 minit awal lah. Nak naik bas pun, even dalam jadual tu bas tu kata 7.58. Bukan 7.58 kita baru nak keluar tunggu bas. 7.58 tu means 7.58 tu bas dah jalan. So 10 minit sebelum 7.58 tu kena ada. Dan study culture, diorang sangat-sangat apa yang saya kata? Sistematik lah, sangat sistematik dan sangat tersusun yang menyebabkan kita nak tak nak pun kita akan jadi macam tu juga. Macam thesis sekarang ni, saya punya itulah student tahun akhir. Supposedly diorang graduasi bulan 4, bulan 3 macam tu. Tapi dah hantar lah thesis semua orang. Sensei dah semak, dia sekarang ni dalam fasa editing je. So nanti ada sebulan lagi baki, diorang cuma macam tinggal nak tengok-tengok, nak happy-happy, nak bercuti, tunggu nak graduasi je. Itu memang style Jepun. Diorang akan apa-apa pun awal terkehadapan.
Dan diorang tak suka rushing. Macam contoh kan, macam kita kan Malaysia kan ada sistem macam master setahun setengah kan. Diorang tak ada. Diorang master semua 2 tahun. Tapi dalam 2 tahun tu, siap awal. Dalam 2 tahun tu juga, setiap daripada student ada job hunting. Dia dah ada sistem dah macam mana nak pastikan semua student tu akan dapat kerja nanti. Macam Kak Aimi beritahu lah, setahun sebelum tu dah start dah. Semua orang akan mengalami fasa yang sama, semua benda. Ha, yang boring sikit kat Japan ni, semua orang mengalami benda yang sama lah. Dia macam tak ada diversity. Semua orang sama macam tu. Tapi okey lah, macam apa-apa pun, macam mana apa yang kita nak plan, insyaAllah menjadilah. Macam tak ada benda yang macam, alah tak pastilah sebab tak tahu dan boleh ke tak. Dia macam dah susun dah. Macam kalau kelas, macam saya kelas awal contoh untuk semester, setiap kali awal semester, sesi dah bagi tahu dah apa yang akan berjalan sepanjang semester tu. So kita dah boleh expect dah apa yang akan jadi ke hadapan. So even dah jadi apa-apa, kita boleh beritahu sesi awal macam tu. Begitulah. Okay, if I can add on, dasarkan pengalaman kawan-kawan lain yang belajar dulu. Sensei dah bagi tahu dah apa yang akan berjalan sepanjang semester tu. So kita dah boleh expect dah apa yang akan jadi ke hadapan. So even dah jadi apa-apa, kita boleh beritahu sensei awal macam tu. Begitulah. Okay, if I can add on, dasarkan pengalaman kawan-kawan lain yang belajar dulu, saya dulu pun PhD di overseas di UK, Birmingham. So saya memang ada dengar juga peratus orang kata average lah, lulus pelajar PhD, master jaranglah kita bincangkan sebenarnya sebab master insyaAllah ramai je boleh lulus on time. Okay, untuk PhD ni peratus keberangkalian untuk lulus, dah bunyi dah timer saya. Okay, peratus keberangkalian untuk lulus PhD di negara Jepun sangat tinggi sebenarnya, termasuk master lah walaupun by research. Sebab orang Jepun ni dia sangat sistematik dan bila kita berada di sana, nak tak nak kita akan dipush tau untuk train macam tu. Dia beza bila di negara lain sebab diorang tak adalah begitu, diorang sistematik, cuma diorang bukan jenis pushy, tu bezanya. Pushy yang sampai macam kita rasa segan macam di Jepun, nak tak nak kita akan put effort buat. Tapi di Malaysia ni apa bezanya, bila you belajar di Malaysia, kadang-kadang banyak komitmen lain, kenduri lah, apalah, nak pergi sana, nak pergi sini, benda tu akan delay. Saya cakap betul sebab ramai saya tengok yang sambung belajar di Malaysia tak on time, tak strict dengan diri sendiri, post poor self-discipline, poor time management. Okay, dan benda tu akan effect lah. Dan you kena fikir balik, bila saya buat PhD di UK tu, bila saya fikir balik, kalau saya tak tak dapat, apa akan jadi pada saya punya apa, orang kata, saya kena bayar balik lah term beasiswa tu. Okay, memang ada case di mana banyak juga ya yang tak dapat habis belajar PhD ataupun yang gagal. Okay, memang you kena bayar balik. Sama ada dipotong gaji atau so on. Tapi ni maths ni lain lah. Tapi saya rasa kalau you tak habis, mestilah dia ada dia punya terms and regulation juga, apa yang akan effect lah. Tapi kena bayar balik lah tu. Sama. Konsepnya sama, kena bayar balik. Tak adanya beasiswa yang tak nak orang kata menghasilkan graduan lah. So I think there is another berapa soalan lagi yang boleh ditanya. Proposal plan yang Kak Aina hantar engineering tu ada spesifik format ke? Tak silap saya, untuk Max dia ada format lain, ada format dia. Dan nanti untuk university punya application pun ada format dia juga. So dia ada, so senang cerita macam saya katalah, ada dua kali benda yang lebih kurang sama tapi cara permohonan yang berbeza. So sekarang ni apa yang saya perlu beritahu ada adik-adik cuma perlu fokus dulu macam mana untuk melepasi saringan daripada USIM dulu. So USIM akan tapis dulu kan, jadi dua orang student, and then lepas USIM tapis tu baru kita boleh. Jangan risau, nanti saya akan bagi feedback tu. Yeah. So you need to give me the research, apa research field dengan research team yang bagus dululah dengan you punya performance semua. Okay, right. Saya nasihatkan waktu present dekat nanti dekat USIM tu, terus assign lah siapa potential SV yang kita nak semua. Sebab saya even half day saya buat waktu tu sebab waktu tu nak final examination tahun akhir, saya buat research proposal, saya terus assign siapa SV yang saya nak, itu yang buat
macam macam mana nak melepasi yang USIM punya tu, kita buat macam mana macam nak melepasi untuk max jugalah. Selalu give the best lah. InsyaAllah result pun akan the best lah. Okay, terima kasih Ain. Okay, untuk soalan yang bawah tu, kalau boleh tengok, is learning Japanese a requirement to enter a UH, PUH, or can we study Japanese as we study there? Of course lah, ini Ain dah cover sebenarnya. Kita banyak diberikan peluang kelas percuma Japan untuk hadir di sana, tapi bukanlah requirement utama untuk masuk PUH. Requirement utama adalah mesti ada English requirement. Okay, bukanlah Japanese requirement. Sebab nama program dia English Track. Saya ada nampak tadi soalan kat atas. Scroll atas sikit. Okay, can we apply for max 3 to 4 years after degree? I want to gain experience from working first, but after a few years, I feel like want to take master. Okay, right. Boleh, sebab kalau siapa yang hadir daripada pukul 8 tadi, untuk makluman semua, Nurul Aimi Rozaini tu, dia sebenarnya dia bekerja dulu. So pemilihan ni adalah daripada bukan pelajar tahun akhir tapi adalah alumni. Sebab masa tu pelajar tahun akhir bila saya offer, saya buat ni semua sharing, tapi masa tu tak buat sharing online lah sebab masa zaman F2F kan. Jadi diorang macam tak berminat sangat. Jadi yang saya offer pula pada alumni, KIMI dah grad dah, dah bekerja. Dia adalah 2008, dia grad 2017, saya offer hujung dekat 2018 agaknya tu. 2018, tapi 2019 baru dia masuk. So tak ada masalah. Maths ni boleh saja. Kalau you tak nak apply melalui Nusi Recommendation, tapi kebetulan Aimi walaupun dah alumni, dia dapat daripada Nusi Recommendation. Sebab tak ada pelajar tahun akhir pun yang berminat masa tu bila saya open untuk ISA. You boleh juga apply Maths melalui yang tadilah saya beritahu tu, melalui Embassy. Embassy Jepun, buka website Max, Google saja. Kalau tak tahu jangan tanya saya link ke apa, Google saja. Everything semua sekarang ni info di internet. Okay, so you kena put effort lah. Janganlah tanya saya email doktor apa, ini paling lah macam mana you nak dapat beasiswa kalau tanya saya email apa. Okay, effort pun you tak nak letak. Jadi bila dah jadi postgrad student ni, you memang kena banyak buat research, banyak cari sendiri, lepas baru tanya. Okay, so I think boleh saja, tak semestinya melalui university recommendation, boleh mohon sendiri melalui embassy punya beasiswa lah. Dan setiap tahun dibuka pada March tak silap saya. So you kena alert lah, kena 2-3 bulan awal. Sebab saya faham, tak silap saya ada alumni yang telah mohon beasiswa Max tapi dia tengah tunggu dulu confirmation, masih lagi dalam queue, tak tahu dapat ke tak. Dia bukan melalui university recommendation, dia apply sendiri. So sebenarnya boleh. Okay, kalau university recommendation tu agak susah sikit lah sebab you akan compete dengan banyak permohonan-permohonan lain yang akan disaring di level fakulti lah. Kemudian baru saya hanya hantar dua sahaja untuk PUH pilih. Mungkin satu, kalau dia nak bagi dua, dia akan ambil dua, ataupun satu sahaja yang akan terpilih. Sebab dia, you akan compete pula dengan pelajar universiti-universiti lain. Okay. Saya boleh tambah doktor, macam sekarang ni kawan saya daripada USM, dia beritahu yang ada dua kot universiti daripada Japan approach USM untuk juga minta student untuk Max juga. So yeah, sekarang ni senang cerita, ya, universiti-universiti dekat Jepun sekarang ni tengah saring student untuk recommendation, university recommendation. So setiap daripada universiti dekat Jepun ni, banyak-banyak universiti dekat Jepun ni, diorang akan hantar pula dekat Max. Max pula akan saring nanti. Macam itulah. Cuma bezanya PUH ni kita ada MOU lah, MOU agreement dengan PUH, USIM ada MOU agreement dengan PUH, that's why they contact minta university recommendation. Jadi kalau you nak pergi universiti lain, ya ada security punya field ke ataupun bidang lain ke, you boleh mohon Max sendiri, beasiswa Max sendiri, tak melalui university recommendation. Okay, boleh usaha sendiri. Okay, ada lagi tak? Masa pemilihan Max, if we pass the academic requirement tapi not the highest, ada peluang ke untuk dipilih? Pass the academic requirement tapi not the highest, tapi ada peluang kau boleh. Ini you tanya peringkat mana ni? Jadi banyak saringan ni bila beasiswa. Kalau you tanya saya lah, first yang you kena lepas adalah saringan fakulti lah. Okay, saya boleh cakap kalau saringan fakulti, academic requirement dulu lah kan? Tetapi kalau katakan 3.5 tu lebih baik banyak daripada 3.7, yang akademik dia terlalu bagus tetapi macam curriculum dia sangat-sangat pasif, saya mungkin akan pilih 3.5.
sebab ada supporting evidence yang lain. Okay, contohnya Aimi, tapi dia ada banyak supporting evidence yang yang bagus. Aimi juga dapat best presenter FYP masa tu, memang saya support dia. Okay, so alhamdulillah lah rezeki dia. Masa tu pun tak ada persaingan hebat, pelajar tak berapa syakna, tak ada apa rasa nak ke Jepun lagi masa tu. Okay. Ada lagi tak soalan lain? Apakah proses Onida? Wait, tadi mood. Boleh tambah ke doktor? Even nanti peringkat apa saringan PUH pun, even kalau kita punya akademik bagus tapi tak ada sensei nak terima kita punya research proposal, tak dapat juga. Betul. Jadi penting rujuk PDF yang saya bagi tu, kalau you berminat saya akan forward ikut program. Okay, ikut program. Kalau IC saya akan bagi yang Information System Management. Okay, kalau yang wet lab saya akan bagi yang biological science. So you tengok yang itu research topic. Sebab kalau tak relevan, buat apa you apply? Okay, saya tengok ada soalan lain lagi ni. Mana tadi? So doktor, what is the difference between research team and field? Especially for biotechnology program. Mana dia baca ni? Aku dah pening. Sebelah. Sebelah mana? Sebelah, can we apply max? What is the difference between research team and field? Especially for food. Okay, Aim boleh jawab based on experience. Oh, macam saya, research team saya adalah oxidation of fats and oils. Field saya adalah food resource science. So, field tu lagi besar. Research team tu adalah tajuk. Specific. Tajuk research kita lah. So, macam saya tunjuk tadi, field ada tiga kan? Ada applied life science, ada food resource, ada environmental science. So field saya adalah food resource science. Specific dia adalah oxidation of lipids and oil. Okay, saya rasa lebih baik you rujuk pada PDF tu apa field yang ada dekat fakulti. Yes. Tenang, follow. Sebab orang Jepun ni dia sangat particular. Okay, ada soalan bawah, scroll bawah sikit. What are the advantages of applying for max scholarship? Ada dan allowance and jangan gerak. Ada dan allowance and travelling cost. Do they have events ataupun communities for students to interact with, or is it up to the students' initiative? Memang ada. Ini jawab. Kalau before corona, saya punya senpai cerita yang selalu sangat ada trip. Dia ada event daripada PUH Shobara sendiri dan dia ada event yang MAC sendiri organise. Macam saya join juga MAX punya student association. So dia akan ada banyak event dan lawatan sana sini semua. Dan daripada PUH Shobara sendiri pun banyak sangat lawat. Kan kita ada summer camp, ada winter cuti semua. Dan kalau macam untuk yang food punya program, even dia ada lawatan juga ke industri-industri macam tu. Dan most of them are free. Tapi sekarang ni sebab corona, so dia most online event je lah. Tapi itulah, mengharapkan supaya dah nak habis ni kan, COVID ni. So akan kembali back to normal lah. Segala. Dan kalau tanya, senpai saya better sampai diorang every week jalan-jalan. Okay, I think semua soalan dah di cover kot, dah dijawab. Dah tak ada dah kot yang terkicir lagi. So Aim pun boleh tengok. Okay, saya open kepada Q&A session. So you can turn on your mic, tanya ataupun type kat chat box. Saya bagi dalam masa 1 minit, 2 minit lagi. Kita pun dah reach the time limit 9:30. So in Japan dah already 10:32. Okay, ada yang kat tangan. Salih Sajidah. Okay, pelajar TKI ni. Okay, Assalamualaikum. Saya Salih Sajidah. Saya ingin bertanya kepada Cik Ain. Kalau macam tadi dia cakap yang all the chemicals, laboratory instrument, kat kami tak payah fikir macam the cost and everything. Tapi macam contohlah kat Malaysia, we are always recommended to choose SB yang ada grant to support and fund our research. So in Japan, when we get this scholarship and go to Japan and to the university, does kita kena fikir ke macam tentang grant tu juga? Alright. So that's why before PUH hantar kita
untuk jadi Max punya nominees, kan dia orang ada selection dulu, sesama PUH dulu. Kan PUH akan contact universiti-universiti yang ada link dengan dia di Indonesia, di Pakistan, di Vietnam, semua-semua. Dia akan collect student and then student akan hantar research proposal. Fungsi research proposal kita adalah dia orang nak matchkan dengan sensei. Dan sensei yang terima kita means sensei tu dah tahu capability dia macam mana. Macam saya yang memutus sensei, oxidation of lipids and all. Bagaimana sensei tu terima saya, means sensei tu dah ada budget dia sendiri, sensei tu dah ada grant sendiri, sensei semua dah ada macam-macam. So once you become his responsibility, he will cover everything about you. Jangan risau langsung pasal duit ke apa. Sampai sekarang saya tak pernah risau pun. Everything kalau habis je, sensei ni dah habis, okay saya order, esok sampai. Sensei saya nak guna ni, okay saya ajar, esok guna. So macam, saya bukan cakap apa tapi dulu dekat itulah kita punya USIM selalu ada masalah nak buat research tapi takut sebab okay ini mahal, alamak tak tahu macam mana nak guna mesin ni, kalau nak guna kena tunggu queue panjang. Boleh kata masalah tu tak ada dekat sini. Awak nak buat apa? Awak berkreatif lah dengan pilihan awak. Macam tu lah. Harap menjawab lah soalan. Okay, terima kasih. Sama. Okay, saya nampak ada soalan baru eh. Muat sertifikat. I just check my muat certification. However, the date of expiry date is 5 January 2022. So, I want to ask the second night if I can still use the muat certificate. No. Expired dah. Muat pun ada expiry date dah, saya tak perasan. So, result muat you kalau dapat muat band 4, boleh guna lagi kot. Tapi untuk early saringan ni, tak perlu pun fikir lagi. Universiti akan keluarkan, fakulti lah. Fakulti akan keluarkan surat mengatakan pengajian dijalankan dalam bahasa Inggeris sepenuhnya. Itu yang kita akan guna dulu for temporary. So later on kalau dia perlukan TOEFL atau IELTS, nanti baru dia inform you lah. Okay, Universiti Track. Tiba-tiba dah ada soalan lain pula. Through Universiti Track, we need Japan lecturer recommendation. Through University Track, we need Japan lecturer. Okay, supervisor lah kot. Okay, what should we do if we don't have any evidences for that? Do we approach them personally? Okay, tadi sebenarnya saya dah jawab dah. Kalau you berminat, either you contact you punya KP ataupun senang contact saya je lah. Okay, saya akan bagi PDF yang mengikut program. Kalau wet lab, saya ada bagi yang biological system sciences tu punya PDF. Dalam tu dah ada lah research team dia, research topik dia. Nama potential SV dan juga dia punya email. So you contact melalui email lah. Orang Jepun ni sangat cepat, efficient reply email. Tadi kan saya dah share screen, saya contact sensei. Email tu you boleh dapat daripada PDF yang biological sciences tu. Kalau you tak ada, boleh minta daripada saya. Esok lah eh, dah malam dah ni. Betul-betul. Sebab siapa yang dah approach saya daripada hari, saya tak ingat saya share daripada Isnin kot. So memang saya dah bagi awal. So you nak, you kena put effort lah. Betul tak? So you nak, lepas tu tak tahu tunggu berapa hari, tak tanya siapa-siapa. So nampak tak you punya effort pun dah kurang. Tak apa orang kata, you tak put really strong effort lah. Tapi saya cadangkan contact sensei lepas itulah, lepas kita dah shortlisted sebagai dua orang yang terpilih sebagai calon USIM lah. Okay, boleh juga. Sebab you kalau sekarang kontak sensei tapi terlalu you awal dan sensei tak sekarang. Sekarang sensei semua tengah sibuk untuk tanda tesis untuk ni lah final year ni, graduation. Maksudnya pelajar masih lagi boleh rujuk PDF tu sebagai guideline untuk you propose research field dengan research team supaya memang align wujudnya ada pakar dekat situ. Itu sebagai guideline lah. Bila you dah berjaya dalam top 2, barulah you email you punya potential SV. Kalau tak nanti pening lah. Ramai pula SV kat sana, tiba-tiba esok ada 20 orang email. Jangan yeah. So bila dah jadi top 2 tu means dah confirm USIM akan hantar dua nama ni lah kepada PUH untuk disaring di peringkat PUH pula. Kalau you tak terpilih dalam dua tu, you boleh hantar sendiri melalui embassy. So jangan risau. Dan setiap tahun ada. Okay, kalau you tak nak belajar di PUH, you boleh apply lah melalui embassy Jepun
untuk beasiswa Max di universiti lain di Jepun dan cari yang boleh terima untuk English lah. Sebab penting lah kan, sebab you pun takkan nak belajar bahasa Jepun bertahun-tahun. So cari universiti yang cover dalam bahasa Inggeris. Okay, any more questions? Kita pun dah reach 9:38 PM. Ada nak tanya lagi? You can turn on the audio. Kalau tak, saya nak serahkan kembali kepada pengacara majlis, MC. So semua dah clear eh? So harapnya tak adalah PM-PM tepi lagi. Kalau terlepas, insyaAllah nanti besok saya akan upload dan upload di YouTube FST. So you boleh subscribe any FST punya, orang kata apa, Sacrifice punya program, you boleh tengoklah anytime. So I think Alhamdulillah lah, orang kata salah satu hikmah PKP ni, semua benda kita boleh record, you boleh tengok je. Yang jauh pun kita boleh contact. Kalau tak, dulu tak terfikir pun macam mana kita nak contact alumni, macam mana kita nak dapat info, semua kita asyik fikir F2F je lah kan. So saya assume dah tak ada lagi soalan, tak ada lagi yang nak angkat tangan. Okay, terima kasih banyak Nuraina Hanani di atas perkongsian. I think ini kali keberapa dah dalam setahun sharing? Tak tahu. Saya rasa tu dia dah muak lah tengok muka saya. Lain audience, selain topik. Okay, sebelum ni Ain dalam Alumfas 2.0. Kalau tak semua pun yang attend, kadang-kadang lain audience dia. Sebab attend audience tu dia mengikut topik kan. Sebelum ni dalam untuk time management, tips pengurusan masa perspektif mahasiswa. So kalau yang terlepas, soalan yang sama setiap tahun, student kan suka tanya macam mana nak manage time, you buka lah YouTube FST tu, tengoklah balik. Oh, Salis ada lagi satu soalan. Boleh, okay. Boleh, tak ada masalah. Boleh, boleh. Apa lagi? Maaf, doktor. Tadi mic tak ada tekan. But this question I want to forward to doktor lah. Just for clarification, mean to say this our name, we give you on 11th January, but we submit then we will be given the research plan format. Research plan tu bila dah lepas 14. 14 lagi. Sebab saya akan persaringan awal dulu nak tengok. Okay, then by 26 January, that's when we have to submit like all the documents including the research plan. Alright. Yes. Thank you so much, Dr. If you, apa orang kata, manage to get the top tu lah, baru pula after yang 14 tu punya deadline. Thank you so much, Doctor. Okay, you're welcome. So you can contact me. I think I already have your number, Sadis. Okay. Yes, yes. Okay, ada lagi? Tak adalah, 9:40. Kita dah delay 10 minutes. Okay, terima kasih banyak once again to Ain untuk topik yang berbeza kali ni tentang pengisian Max. Sebenarnya dah lama terfikir juga nak buat benda ni, tapi sebab kita ada banyak program, so I think it's a very good initiative lah daripada Ain juga yang suggest untuk buat sharing talk ni. Dia sangat ad hoc sebenarnya. Kita plan hari Selasa, hari Rabu. Saya prepare poster semua, saya pun jadi komiti. Okay, sebab buat apa, bukan untuk saya pun, saya buat ni untuk student. Okay, nak sampaikan info kepada ramai. So ad hoc juga dalam 3-4 hari terus je, hari Jumaat terus buat sebab saya nak kerjakan nomination untuk faculty level for next week. Jadi saya nak semua info tu disampaikan kepada pelajar. Okay, so kalau yang miss boleh tengok rakaman pada esok hari. Right. Saya nak selit sikit yang saya rasa student sangat beruntung lah. Dr. Sakinah buat itu ini macam-macam. Macam zaman saya dulu, everything saya tak tahu apa-apa, cari sendiri, cari senior sendiri, maklumat sendiri semua. Saya sendiri pergi sendiri cari email sendiri staff Jepun macam mana nak buat semua. Tak tahu apa-apa, tapi Alhamdulillah lah. Dan saya rasa ini satu, itulah, korang tinggal nak usaha je. Nak tak nak, do the best. Itu je. So fakulti sebenarnya buat banyak program, tetapi pelajarlah kena put effort, attend. Kalau rasa kadang-kadang benda tu tak berkaitan pun attend juga. Kita tak tahu, mungkin lagi 2-3 bulan tiba-tiba benda tu ada kaitan. Kita rasa sekarang tak perlu, tapi syukur sebab kita attend sebelum tu. Benda tu lagi clear sebenarnya daripada kita tengok rakaman sometimes. Sebab bila rakaman tu kadang-kadang kita tak fokus sangat berbanding kita attend apa live. Okay, so I think thank you once again. Kita pass kepada MC kita, Yasmin Farni.
Thank you very much. Okay, terima kasih Cik Ain Hanin dan juga Dr. Sakina atas perkongsian tadi. So harapnya semua hadirin dapat menggunakan dan juga manfaatkan maklumat dan input yang dikongsikan tadi. Dengan berakhirnya sesi persoalan sebentar tadi, maka tamatlah majlis kita pada malam ini. Saya mewakili pihak penganjur ingin memohon maaf atas segala salah dan silap sepanjang majlis ini berlangsung. Majlis juga merakamkan jutaan terima kasih kepada semua yang hadir dalam program Santai Bersama Alunfas Siri 540. Jadi daripada pihak pengacara majlis, saya ingin mohon maaf andai terkasar bahasa atau tergurus hati sesiapa. Segala yang baik datang daripada Allah SWT dan yang lemah itu datang daripada diri saya sendiri. Dengan ini, kita boleh tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Okay, saya nak remind untuk pelajar semua, make sure that you fill in the attendance form untuk itulah biar dengan juga ada saya minta feedback, respon. So please kindly fill in this form before 11, I think. Right. Okay, thank you very much. Terima kasih semua. Selamat malam. Assalamualaikum. Thank you, Doktor. Thank you, Kak Ain. Terima kasih semua. Cepatlah siapa-siapa datang jemput teman saya kat sini. Boring sangat nampak. Jadi open postdoc ke? Dah penat kerja. Ada ke sini, Doktor? Bidang tak sama lah. Bidang tak sama. Sebab dia macam aman tau duduk situ daripada Hiroshima tu. Kat sini. Lagipun barang murah banyak lah kat sini. Yelah, I think that is one of the reason kenapa Amy perlu bayar accommodation, sebab lagi pack city tu lagi mahal cost of living lah. Yep. Right. Okay, terima kasih semua. Ain pun boleh leave. Selamat malam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya tidur dulu. Okay, Najwa boleh end of meeting. Stop recording dulu. Right. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum.